Uh, Assalamualaikum semua. Sihat tak korang? Ha, nah, ni saya tanya kan sihat tak? Sihat tak? Betul lah. Kalau tak sihat kan nanti dia ganggu kita punya urusan hari-hari kan. Saya Alhamdulillah sihat. Hmm. Sihat insyaAllah. Sebab saya nak betulkan. Saya tak sempat nak betulkan ni. Macam mana nak bagi dia sangat? Ah, gitu. Okay. kita. Okay, tak? Okay, dah. Okay. Ha. Okey. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syurah li sadari wa yasir li amri wa halul ufudatam min lisani yafqahu kauli. Kita nak kebawahkan sikit. Eh? Okey lah ni dah okey ke? Oh gelap. Apa jadi gelap ni? Eh? Pelik. Hmm cahaya eh? Ya kot. Kita bawa ni sekali eh. Merayau jom. Sama biasa dengan saya je merayau. Dengan saya je merayau. Gelap eh? Gelap tak korang? Nanti tengok kan eh? Kalau ni gelap. Gelap juga. Uh, boleh bantu saya tak? Gelap ke? Okey ke? Okey tak? Uh, hajar. Assalamualaikum Alif Fuad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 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 Terima kasih... Suryani Yahya... Waalaikumsalam Nur Laila... Waalaikumsalam... Muhammad Mishael... <laughs> Alhamdulillah... Mishael join... Oh, Toki... Yang selalu hantar... Makanan sedap ke rumah... Takoyaki... Saya panggil takoyaki... Paling sedap dunia... Uh, siapa lagi... Terima kasih banyak... Hmm semua okey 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 dah okey eh. Okey tajuk kita hari ni ialah saya tak tahulah saya harap suami suka eh para suami suka. Saya haraplah. So boleh lah tag tag para tag bakal-bakal suami ke tag suami ke. Bismillahirrahmanirrahim Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa halul min lisani yafqahu qawli. Dah okey eh dah okey terus eh? lain ni okey. Saya teruskanlah hari ni pagi ni ah sihat tak alhamdulillah. Apa nampak sini ah pecah jerawat. Macam orang tak tanya aku jawab <laughs> um, Saya nak bagi tiga je Tiga cara ha, Sebab kalau bagi sepuluh cara kan Setengah jam Ataupun plus minus setengah jam tak cukup So tiga cara mudah Macam mana nak bagi isteri Seorang isteri dengan cakap suami dia hmm, Saya dapat soalan ni Dalam komen live Tak silap saya live dua hari lepas ke Ha, saya dapat komen ni bertanyakan soalan tentang macam mana nak bagi isteri saya dengan cakap. si saya kuat bebel. Macam tu lah dia kata kan. So saya bagi faham sikit lah tiga cara macam mana nak, nak bagi isteri dengan cakap. Korang nak tahu tak? Nak tahu. Ha, button, button share tu kan ada kan? Tekan lah button share. Saya tak nampak pun love pagi ni. Korang okey ke tak okey ni? Korang sihat tak sihat? Paling-paling ha, pun uh, belanjalah. Uh, like ke? Okey, terima kasih banyak semua dah kata cun, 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 cun. Tak ada yang pencahayaan. pencahayaan. Okay, Okey, pertama. Ha, kita pergi cepat. Saya jarang pergi pertama, kedua saya jarang. Saya ada bebel-bebel sikit kan. Alah-alah -al, mak-mak kan. Tapi pagi ni kita pertama. Pertama, cara mudah. Mudah lah insyaAllah. Mudah. Alah bisa tegal, biasa. Mula-mula susah, lama-lama mudah. InsyaAllah, insyaAllah. Saya isteri. Saya isteri tuan-puan dan bila saya share ni adalah uh, Tentang pengalaman saya Hidup sebagai seorang isteri Okay So uh, Tuan-puan boleh ambil Cara ni Atau boleh tak ambil Ambil satu pun boleh Pun cukup Kalau satu cara pun dah cukup Nak bagi isteri dengan cakap Ambil satu sudahlah tuan-puan Ambil banyak ambil banyak-banyak takut nanti kang tak terbawa bawa sikit-sikit. Yang pertama senang je senang sangat siapa nak tahu. <laughs> siapa nak tahu? Yang pertama cara mudah nak bagi isteri dengan cakap. Ai Rahmat. Tukang kebun saya. Yang pertama eh dah tulis, tulis, tulis. Ah ha, kena tulis ni sebab yang pertama ni adalah cara yang paling mudah saya bagi ikut je apa kata isteri. Mudah tak? Korang mudah tak nak dengar cakap isteri korang? Apa barang? Dia isteri aku, patut dia dengar cakap aku. Apa barang nak dengar cakap diorang? Dia orang mana tahu apa, kan? Mostly kan, suami-suami punya dialog kan. Awak tak payah ambil tahulah. Awak bukan tahu benda pun kerja saya. Awak tak payah banyak tanya lah pasal kerja saya. Bukan awak pergi kerja pun, awak duduk rumah je. Ya? Kan? Tapi itulah cara yang terbaik sebenarnya nak bagi isteri dengar cakap. Kita yang kena mulakan ikut cakap isteri. Dekat mana eh nak kena ikut cakap isteri ni semua tempat ke tak? Saya tak cakap kepada semua tempat. Ikut cakap isteri ni contoh pada perkara-perkara pertama yang tak melanggar syariat. Of course lah. Benda yang melanggar syariat ni contoh isteri nak nak keluar tak nak pakai tudung. Hari ni saya panas lah. Campur panas hati dengan awak. Saya tak nak pakai tudung lah hari ni. Hah, Isteri suami kena dengar ke cakap isteri kalau macam tu? Tak. Tak boleh, haram. Yang tu haram dengar cakap isteri eh. Kalau isteri nak buat benda-benda yang melanggar syariat, apa-apa pun yang pertama Allah kan. So selagi tidak melanggar syariat, selagi kita tidak menjadikan Allah murka, tak salah suami tu dengar cakap isteri. Dalam sekecil-kecil perkara, tuan-puan, tuan boleh mulakan dengan sekecil-kecil perkara. Contoh nak masak kat dapur, kan? Masak Maggi. Maggi. <laughs> Senang kan? Saya sebut Maggi kenapa? Dah semua orang boleh masak Maggi. Isteri boleh masak, suami boleh masak. Okey, tajuk masak Maggi. Pergi masak kat dapur sama-sama. Style isteri masak gini taro apalah uh, Letak bawang sikit Letak minyak sikit Ala-ala macam tu uh, ah, Yalah ada style isteri kan Style suami pula ada letak, banyak, letak minyak lebih sikit Bawang nak kena banyak sikit Beza tang tu je Benda sikit je Tapi sebab isteri suami ni dah biasa dengan ego dia Tang masak Maggi pun dia nak menang Tang masak Maggi pun dia tak nak gembirakan hati isteri dia. Apa salahnya? Dalam hati niatlah. lah Ya Allah kalau aku bagilah dia masaklah ikut cara dia Walaupun mata aku ni sakit Dia tak ikut cara aku masak Maggi kan Ya Allah kau jadikanlah isteri aku ni Lain waktu dengar cakap aku Doa lah Sambil-sambil apa yang kita buat tu Doa supaya sebaliknya akan berlaku Terutama pada perkara-perkara besar Para suami <laughs> Para suami eh tak salah sometimes kita guna ilmu psikologi kita. Suami kena pandai guna ilmu psikologi. Lebih-lebih lagi untuk menghadapi seorang eh kebijaksanaan seorang wanita. Saya wanita tuan. Saya tahu bagaimana liciknya seorang wanita tu berfikir. Bagaimana dia nak bagi suami dia dengar cakap dia licik. Suami isteri ni dia memang ada isteri ni ada sembilan nafsu kan? Ah ha, suami yang ada satu nafsu betul tak aja? Satu nafsu tu semua orang tahulah kan tapi isterinya ada sembilan nafsu nak cakap nafsu isteri ni banyak. Bila banyak nafsu isteri, banyaklah kepala, Kepala otak dia fikir, banyaklah akal dia, panjanglah akal dia. Jadi suami kena lagi bijak. Contoh tadi saya cakap masak maggi. Kita mengalah eh saya cakap pada para suami, kita mengalah dekat masak maggi. Saya bagi contoh tau. Saya bagi contoh yang sekecil-kecil contoh. Is, suami mengalah dekat tang masak Maggi. Mana tahu akan datang besoknya ada satu keputusan besar uh, suami isteri kena buat. Takdir Allah sebab semalam isteri terfikir apa? Oh semalam suami aku mengalah nak jaga hati aku. Suami aku lemah lembut, jelayan je aku punya masak Maggi walaupun pada dia tak sedap. Tak tengok muka suami makan macam macam tu kan? Oh, memang, memang mesti tak tak ni tak berapa menepati citarasa kan suami aku layan je Allah akan hadirkan rasa kesian rasa kasih rasa sayang kepada suami tu rasa menghargai suami besoknya ada satu keputusan yang suami kena buat isteri sokong bang yang ni saya sokong bang saya dengar cakap abang kan tuan-puan make sense tak make sense tuan-puan satu benda yang kita mengalah benda besar yang kita dapat okey tu dan yang dan bukan yang ini bukan poin kedua ni teruskan lagi. <laughs> suami tadi poin pertama ikut je cakap isteri pada benda-benda perkara-perkara yang tidak melanggar syariat. Antaranya yang tak melanggar yang kalau contohlah isteri cakap dengan suami, "Bang, tak payahlah asyik nak pergi rumah mak aje." Asyik kira hari nak pergi rumah mak, pergi rumah mak. Yang tu boleh tak? Yang tu yang tu budak-budak budak baru belajar uh, kitab agama pun tahu, tak boleh. Sebab anak lelaki tanggungjawab besar dia pertama kepada ibu dan bapa. Yang tu, kalaulah kata nak jadi juga eh, isteri bebel. Tajuk tentang ibu dan bapa suami. Ila isteri mana boleh kita saya pun campak saya pun sama kita tak tahu emosi kita tiba-tiba syaitan menguasai tau. Lalu Allah Taala jadikan kita menguji suami atas perkara tersebut. Apa suami nak buat eh? Okey suami tetap wajib pergi melihat ibu bapa. Tetap wajib mengambil tahu hal ibu bapa, memenuhi keperluan ibu bapa. Saya sebut pasal keperluan, bukannya yang perkara-perkara yang melampaui batas, tidak. Kalau isteri tak bagi, bang bang bang, duit berapa bulan, bapa bulan berapa ringgit bagi mak bulan ni? Apa saya dapat banyak ni je. Suami kenalah pandai susun ayat tu kenalah pandai gunakan segala kebijaksanaan seorang suami mengatasi masalah tu Ber, dia seperti tarik rambut dalam tepung rambut tak putus tepung tak berselerak suami kena bijak bukan cakap apa awak ni isteri derhaka tiba-tiba awak nak derhakakan isteri awak sebab kesilapan isteri awak tentang perkara tu tuan puan itu baru satu perkara yang isteri silap beribu lagi perkara-perkara lain yang isteri tersilap yang tuan yang tuan sebagai suami kena tengok, kena pandang, kena santuni, kena ajar, kena didik. So cakaplah baik-baik. Kalau benda-benda macam ni sayang, ni tanggungjawab abang. Nanti kalau abang jadi anak yang soleh, kalau mak dengan ayah doakan abang, doakan kita yang dapat bahagia kita. Nanti one day kita akan ada anak menantu. Mana tahu sebab sayang baik dengan mak, mak abang, ayah abang. Kan sebab ada mak ayah kan? Macam saya ada mak mentua je. Ha, mak abang, ha, nanti saya dapat menantu yang baik. Saya dapat menantu yang solehah, yang memahami. Ha, macam tu. Cuba kita ajar. Kita kena didik isteri kita tau. Sebab apa-apa berlaku pada isteri, orang akan salahkan suami. Suami jangan buat-buat tak tahu pula. Sebab suami adalah ketua rumah tangga. Suami adalah khalifah kepada isteri dan anak-anak. Isteri diam tu bahaya. Ya, tu betul tu. Isteri kalau diam tu dia dah malas. Ha, itu ada untuk perkara-perkara lain. Nah, kalau untuk perkara-perkara yang wajib suami buat, seorang suami buat, isteri nak diam, kita tak boleh buat apa tuan-puan. Suami saya pun kalau saya nak buat perangai, kalau benda tu macam sepatutnya dia kena buat tapi saya tak bagi contoh pergi kerja. Asyik pergi kerja hari-hari. Asyik kerja siang malam. Suami saya langgar je tuan-puan. Nak cakap ni dia nak ajar saya tu, dia tak tahu nak cakap apa lah dengan, dengan izah ni. Dengan isteri aku yang tercinta ni, tak tahulah aku nak sebut apa kat dia. Tiba-tiba dia down pula, tiba-tiba dia tiba -tiba bebel pula. Dia selamba je dengan istighfar dia tu Dengan dia Tarik nafas dia tu, tu. Sama-sama <laughs> so, tim saya yang rapat-rapat tahulah So misalnya kalau dia stres Kalau dia nak marah dia akan <laughs> Dia punya dia punya helaan nafas tu Semua orang dengar Kita dengar Dan kita tahu Okay dia tengah stres Okay dia tengah marah Okay dia tengah tak suka pada benda tu Kita dah faham So sebagai isteri yang bijak Kita kena faham Suami kita punya punya petunjuk-petunjuk lah. Kecil ke besar. Eh? So yang tu suami saya langgar je. Dia pergi je office. Memang dah kena buat kerja. Nak buat macam mana? Kan? Nak cari rezeki. Ha, ah, kalau macam. Kalau pergi rumah mak. Saya tak pernah merajuk pun. Sebab saya tahu. Saya memang dah sedar diri. Bila suami kita anak sulung pula tu. Tanggungjawab dia besar. Jadi saya tak pernah tanya. Berapa bagi mak? Tak pernah. Saya tak pernah nak kisah. Dalam keadaan suami saya memang berduit, Bagilah, layanlah. Adik-beradik pun sama. Sebab suami saya bukan orang yang kedekut. Suami saya, family dia, adik-beradik dia pun dia jaga semampu dia lah. Family saya pun dia cuba buat yang terbaik. Semampu dia juga. Bila saya kata semampu dia tu faham-faham sendirilah. Semua perkara yang kita buat, ikutlah kemampuan kita. Kan? Bukan yang benda-benda yang melampaui batas. Aku nak kena buat juga. Orang lain buat, aku nak kena. Tak. Allah memberi kita ujian ikut semampu kita. Allah tahu dah kemampuan kita takat mana. Okey, dan seterusnya ni belum poin kedua lagi. Ni poin pertama tadi ikut je cakap isteri. Sebab kalau suami nak isteri dengar cakap dia, dia kena ikut cakap isteri dulu sebab pernah dengar tak pepatah orang putih? What you give you you will get back. Apa saja yang kita buat, apa saja yang kita beri, kita akan dapat balik insya-Allah. Dan uh, tentang poin pertama ni Suami kena ingat lah Suami yang nak berkahwin ay, Suami yang dah berkahwin Dan bakal suami kena tahu Isteri, bila dah jadi isteri kita Bila dah jadi isteri tuan Isteri ni ada insting Tahu insting tak? Insting tu naluri Naluri, rasa hati yang dalam Dia, Allah Hati dia, Allah gerakkan Aa, Rasa sedap ke Rasa tak sedap ke Tentang apa yang suami buat atau apa yang suami nak buat. Allah yang gerakkan, Allah yang bagi insting tu tuan. Sebab sebab kita dah jadi isteri, isteri you Ha macam tu. Isteri you dah jadi isteri you. So isteri you Allah bagi insting. Untuk apa? Untuk keselamatan tuan juga, untuk keselamatan para suami juga. Tak boleh. Yang ini saya kata ikut je cakap isteri, bukannya ikut cakap semua macam lembu kena cucuk hidung. Kalau dulu-dulu eh, tak tu lah dulu ke sekarang ada lagi. Isteri tu dia bagi nasi kangkang eh. Dia macam menyihir suami dia. Sebab dia geram sangat kan suami dia garang pandai baran si marah aja dia pergi kangkangkan nasi lelaki dia bagi makan. Sampai macam tu sekali naudzubillah Kalau tak bertaubat, kalau Allah tak terima taubat dia saya tak tahu. Nasib isteri ni macam mana. Tapi sebab apa berlaku macam tu? Kajilah kenapa berlaku. Tak adalah seorang manusia tu terdesak nak buat apa-apa kalau tidak kerana ada satu sebab yang mendesak. Para suami tolong. Kan? Yang, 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 yang itu memang haram. Yang itu memang saya cakap haram. Eh? Nah, bagi suami. Nanti perangai dia apa? Perangai suami tu diam je. Follow je cakap dia. Senyum. Dia apa dia? Ya Allah tuan-tuan. Jangan malukan suami sampai macam tu sekali tau. Ataupun kalau kita tak nasi kangkang lah suami tak adalah tak ada sihir. Kita tak pandailah haram. Kita tahu haram sihir. Tapi kita kena... Kita jangan sampai buat sesuatu perkara yang suami kita 24 jam takut dengan kita. Sampai dia tak boleh pergi. Dia tak boleh bebas untuk bekerja dengan bagus. Sampai dia tak boleh bebas nak buat apa yang dia suka. Yang masih mengikut landasan syarak. Jangan buat begitu tuan-puan. Walaupun isu ada insting. Jangan macam saya ada insting. Saya memang dan suami saya memang cakap insting saya tepat untuk dia. Bukan suami saya saja cakap. Seingat saya tok abah, tok apa saya panggil Datuk Fadilah Kamsah, tok abah. Tok abah pun cakap Najib dengarlah kata Izah. Sebab Izah punya insting kuat terhadap apa yang Najib nak buat dan apa yang Najib buat. Tu nasihat tok abah. Bukan Tok Abah nak, suruh, nak suruh suami saya menunduk dengan saya. Tak. Maksudnya bila nak buat apa-apa dapatkanlah pandangan, nasihat dari saya juga sebagai isteri beliau. Dalam keadaan kami dah dalam kedudukan ini yang banyak cabarannya, banyak ujiannya, banyak fitnahnya. So kena berganding bahu, kena sama-sama. Apa pendapat? Suami saya selalu tanya, apa pendapat B? Ataupun suami saya paling best eh, dia kalau pilih kedai makan eh. Kalau kita pergi jalan-jalan mana-mana kan Dia akan cakap Yang itu memang kerja saya dari dulu Okay B bi B nak kedai makan mana satu Ada 10 kedai makan berdiri kan Kita memang tak tahulah Kawan kita pun tak bagi tahu Kedai makan mana paling bagus Okay B Cuba B tengok kedai mana B nak Abang ikut je Ah ha, tu memang tu memang kami punya PL berdua Dalam banyak-banyak benda Tak semua benda dia ikut cakap saya pun Sebab sometimes saya punya Kita setiap manusia Kita punya kebijaksanaan terhad Lebih-lebih lagi isteri Isteri tu kena sedar diri eh kita kena sedar diri wahai wanita, wahai isteri. Kita ada waktu uzur. Kita ada waktu tidak solat. Tidak mengaji Al-Quran. Kita ada waktu dia. Setiap bulan Allah bagi macam tu. Maka kita adalah separuh agama suami kita. Suami kita hari-hari solat. Belum campur lagi kalau dia solat sunat. Duhanya, tahajudnya, witirnya, hajatnya. So, kita nak menandingi suami kat mana tuan? Eh puan? Ah ha, kita nak sombong dengan suami ke? Tentang amalan. Oh, aku zikir satu hari 40 ribu. Zikir. Aku tak pernah lah bercakap selain daripada zikir. Belagaknya kita dengan suami kita. Oh, aku baca Al-Quran ikut mahraj. Saya pernah tahu tuan-puan. Saya nak share lah satu benda yang saya macam. Hui, malu sendiri. Malu sendiri tuan-puan. Saya bukan orang yang sempurna. Jauh dari kesempurnaan. Kalau tuan-puan kata banyaknya belajar dengan Puan Izzah. Tidaklah sebenarnya, yang sebenar-benarnya tuan-puan lah orang yang nak belajar. Saya hanya menyampaikan sedikit saja ilmu yang saya tahu. Saya tahu sedikit ilmu, saya sampaikan. Saya tahu sedikit ilmu, saya sampaikan. Untuk ingatan saya juga. Sebab apa saya nak bagi ingat kat saya. Izzah, awak dah cakap benda ni, kena buat. Ha, Izzah, ini jangan malas, Izzah kena buat. Banyak ya tuan-puan kebaikan bila saya share dengan tuan-puan ni. Saya jadi ingatkan diri saya, Izzah ni kena buat. Izzah itu dah cakap. Tak boleh kita cakap kita tak buat. So apa tadi saya nak seh? Ah, makhraj tentang mengaji. Saya ni doklah ingat saya pandai mengaji, tuan-puan. Sebab kita sekolah agama Johor, Yalah, suami pun sekolah agama Johor, kami orang Johor kan. Tak sekolah agama Johor tu kita dah belajar tentang mengenal huruf, makhraj huruf. Kan daripada kecil lagi daripada darjah berapa dulu kan kita lagi sekolah agama dah belajar tauhid ibadat guna muta'al badrin siapa jumpa muta'al badrin kau tak boleh tangan ni tak boleh tak, tak boleh tergerak tak jumpa perkataan yang ustaz baca tu dalam muta'al badrin punyalah itu muta'al badrin saya belajar sampai darjah khas saya ambil periksa darjah khas peperiksaan darjah khas kiranya dah boleh jadi ustazah lah konon-konon zaman dululah ni kan so saya bajet baguslah baca Quran ikut makhraj. So saya sebut-sebut syaitan. Sebut-sebut tengok nak dengar-dengar bacaan suami saya betul ke tidak. Tentulah suami saya tidak sempurna. Saya sebenarnya saya tanpa saya tahu sebenarnya yang lagi tak sempurna bacaan saya, tuan-tuan. Benda tu betul-betul mengajar saya masya-Allah, Allah, Al astagfirullahalazim. Tak boleh kita berbangga dengan satu ilmu pun. Tuan-puan, istifarlah kita sebenarnya banyak sangat dosa dengan suami tau. Banyak sangat. Dan suami kita sebenarnya sangat banyak maafkan kita. Sangat banyak dia tak apalah. Tak apalah ni tak apalah. Ni tak payah cakap lah. Nanti isteri kecil hati. Banyak tuan puan pengorbanan suami yang kita tak tahu. Lagi-lagi suami ni kita ni jarang jenis orang yang tak bercakap. Jenis orang yang jenis senyap. Bukan senyap sebab mengajuk tak. Memang jenis penyenyap. Dia akan cakap benda perlu je. Kan apatah lagi cakap dia, dia tak nak sakitkan hati kita. So, one day, bila saya dah belajar, saya akan share semalam, saya belajar tentang huruf, sod. Itu saya baru belajar, tuan puan dengan Ustazah Hudaish. Saya tak sempat belajar habis. Waktu dah habis, saya kena balik. Masa tu dah malam lah. Saya jumpa dia sekejap je dekat satu sebuah rumah sahabat kami. Tapi saya ikutilah. Saya cuba ikuti pengajian beliau. Nanti saya share dia punya telegram eh. Nanti insyaAllah kalau saya ingat akan datang eh. Saya share. Nanti kalau saya alih ni sekarang, saya tak boleh tengok nota saya. Kemudian saya alhamdulillah Allah temukan saya, Allah makbulkan doa saya. Saya dah lama minta doa pada Allah, ya Allah bagilah aku dan anak-anak guru mengaji. Aku nak tahu bacaan aku betul ke salah sebab bacaan itu kita nak bawa solat, bacaan Al-Fatihah, Al-Fatihah. -Fa -Al kita nak bawa solat. Ha, jadi alhamdulillah baru dapat tahun ni guru mengaji yang datang ke rumah. Guru yang dah menghafaz Quran. Jadi saya belajar. Saya belajar dengan dia Ya Allah Rupanya dalam Al-Fatihah sahaja Ada beberapa huruf Yang saya salah sebut Tuan-puan Sampai sekarang Saya masih belajar lagi Cara menyebut huruf Ain Rupa-rupanya huruf Ain ni Adalah tempat keluar huruf ni Mahraj dia Adalah tempat keluar Sama tempat dengan huruf H. Ha Kalau huruf Ha Kita dah biasa Tapi kalau huruf Ain Kita tak biasa Dia tak naik atas Susah, saya sampai sekarang. Tapi Alhamdulillah Ustaz Nazim menyejukkan hati saya. Dia kata tak pekak. Kalau akak belum sempurna bacaan, Allah terima sebab akak masih belajar. Masya Allah, one day dalam kereta saya tanya suami saya. Cik, buat-buat tanyalah. Saya kan suka share apa yang saya baca kat dia kan. Sebab saya tahu suami saya suka saya share. So, saya tanya, abang, abang. Abang tahu tak tempat keluar huruf Ain kat mana? Suami saya jawab apa? Ha, ya Allah. Saya cakap, weh, suami aku memang terror, weh. Saya memang aku pandainya cakap Abang, abang pandainya apa bi baru tahu? Bi umur 5, 38 tahun Saya baru tahu Nak nangis saya memang Memang nak nangis kalau fikir betapa jahilnya kita Lepas tu dah lah jahil Kau sombong pula Tu ada pepatah orang kata apa Bodoh sombong Haa sayalah tu bodoh sombong Kan? Huruf Sot saya pun baru tahu Tempat keluar Sot kat sini Sot Dot Tok Zor Macam tu The. the, Ah, sikit-sikit lah eh, sikit-sikit sikit-sikit eh. Nanti -sikit, eh. lagi tajuk lah. <laughs> nak cakapnya, suami kita sebenarnya lebih bijaksana dari kita. Kan? Uh, okay dah. Okay dah, dah boleh pergi poin kedua. Siapa nak poin kedua? <laughs> Siapa nak poin kedua? Uh, dah tekan button share belum? Uh, dah belanja saya love belum? Kenapa saya tak nampak love merah hari ni? Saya nampak biru je. Belanjalah saya. Mana tahu sedekah love kalian tu Kalian dapat love dari orang yang korang sayang Yang korang nak sangat love tu InsyaAllah insyaAllah amin Yang kedua ialah Bagi isteri nafkah Dengan cara yang baik ha, Saya ada tiga je cara Pertama tadi ikut je apa kata isteri InsyaAllah what you give you will get back Isteri perlahan-lahan akan belajar Dengar cakap suami Itu pengalaman saya sendiri Okay. Nak kata saya dengan cakap suami sekarang ni semua tidak. Tapi skala kalau saya bagi skala. Dulu saya melawan 3 per 10 saya, dengan cakap suami. Dengan ilmu saya lah agaknya ilmu agama. Padahal dari ilmu agama ni. Ha, 3 per 10 saya bagi skala. Sekarang insyaAllah naik sikit. 6 ke 7 per 10. Kita bagi naik sikit lah. Kita jangan drastik 10 per 10 lah kan. Pelan-pelan lah. Pelan-pelan orang kata kau nak berubah. Yang kedua. Bagi isteri nafkah dengan cara yang baik. Yang ini yang ini saya nak share apa tahu. Para suami, Yelah kita share benda yang benda yang biasa berlaku lah. Suami pergi kerja. Isteri duduk rumah. Tapi saya tahu zaman sekarang, zaman saya ni adalah suami isteri pergi kerja. Tetapi isteri kalau pergi kerja pun, even isteri punya gaji lebih banyak dari suami pun, suami tetap wajib beri nafkah ikut kemampuan suami. Kan? Ha, ada pukul apa, apa ni? <laughs> Okey, penting suami-suami, para suami yang bekerja, tolong kerja, tolong jaga halal haram pekerjaan. Tolong kerja dengan sehabis mampu, bersungguh-sungguh. Tolong kerja, tolong cari dan lakukan pekerjaan yang halal. Nanti jangan korang pelik pula, eh kenapa degil anak bini aku ni. Rupa-rupanya silapnya dekat, makanan, rezeki yang kita bawa masuk, yang kita suap ke mulut anak isteri. Tuan-puan, anak isteri ni tuan-puan, bila dia makan rezeki kita, dia makan jadi darah daging. Jadi darah daging, anak isteri tu nak solat, nak ibadah. Tak bolehlah tuan-puan bagi makanan yang haram. Itu yang nanti akan keluar isteri degil, tak mau dengar cakap. Anak degil melawan ibu bapa. Makanan tu kena penting. Cara cari rezeki tu kena tengok. Teliti, guna kita punya akal fikiran. Bagus tak aku dah buat kerja? ikut tak undang-undang kerja? Aku buat kerja sungguh-sungguh tak ke aku ke aku macam tuang tuang kerja? Dah tuang kerja satu hal lagi tak mau ganti. Tak mau ganti waktu yang kita tuang tu. Main handphone di tempat kerja. Katalah main handphone 10 minit. Ni bukan waktu rehat lah. Waktu rehat suka hati nak buat apa kan. Bukan waktu rehat, waktu kerja. Main handphone tengok FB 10 minit. Tak mau ganti 10 minit tu dengan balik lewat 10 minit. Ataupun gantilah, kira, buatlah kira-kira berapa gaji kita sehari So sampai kita dapat berapa gaji kita semenit Gantilah tuan Sebab nak pastikan rezeki tu halal Nak pastikan rezeki tu barakah Nak bawa masuk, nak bagi nafkah pada isteri Contoh 500 bulan Duit 500 bulan tu daripada yang majikan kita beri pada kita Jagalah keberkahannya Tuan, para suami Eh? Kemudian, jaga tutur kata. Bila kita dah bagi isteri duit, contohlah saya bagi contoh. Suami bagi isteri, kalian RM500 sebulan. Ini adalah nafkah. Isteri nak beli apa dengan RM500 tu? Suami tak tanya. Itu duit isteri. Dan lain-lain, suami dah belikan juga. Suami belikan barang dapur. Suami bayarkan bil air, bil elektrik. Guna airconnya, bil elektrik mahal. Suami dah belikan... Hari-hari lauk sedap, ikan, ayam, sotong. Kan? Kemudian suami bagi lagi RM500. Tapi tiba-tiba satu hari isteri menyakiti hati suami. Tak tahulah sengaja ke tak sengaja. Suami dengan geramnya cakap apa? "Saya dah bagi awak ni, saya dah bagi awak ni, saya beli awak ni, saya dah bagi apa saja awak nak." Sebut lagi saya sebut, saya dah bagi awak RM500 sebulan. Ya Allah tuan. Tolong para suami, benda ni tolong tak serius. Suami saya juga pernah melakukan kesalahan itu, sebab itulah saya faham betapa sakitnya dalam hati kita. Orang tua tu panggil ulu hati tu, ya Allah peritnya dengar. Walaupun kita tahu suami tak sengaja, dia cakap sebab dia dalam keadaan marah. Tuan-puan, kan orang yang menahan amarah itu orang yang paling bagus. Orang yang paling kuat Sebab tu Allah kata orang yang paling kuat bukan orang yang kuat tu Orang yang paling kuat adalah orang yang kuat menahan amarah Di ketika dia boleh marah Tuan, para suami, tolong Jangan pertikai sedikit pun, sekali pun Lebih-lebih lagi -lebih -lebih dengan sengaja Apa yang kita dah beri pada suara, pada isteri kita Op, oh, kucing, kucing Kelabu, kelabu kacau Saya ingat dah aku punya ni Tak apa kelabu, kelabu saya tak marah dari kucing. Okey, jangan petikai. Dan satu lagi, saya sangat nak sen nak sentuh sikit lah. Kalau nak bagi isteri dengan cakap kita, jangan asyik nak sakitkan ulu hati dia. Antaranya apa eh? Da kalian dapat isteri, kalian pun pilih isteri tu, kalian kata masa kahwin, sayang jadilah suri rumah abang. Abang senang hati pergi kerja, sayang jaga rumah, sayang jaga anak, sayang jaga ibu bapa. Abang tengok-tengokkan Senang hati abang nak pergi kerja. Senang hati abang nak men mendaki tangga pekerjaan. Nak bagi rezeki yang banyak. Okay? Tiba-tiba kita balik rumah. Suami balik rumah. Assalamualaikum. Tiba-tiba takdir Allah. Tiada isteri yang menyambut. Tiada anak di depan pintu. Tuan dalam keadaan yang stres. Boleh lepas kena marah bos. Ataupun tuan sebagai bos. Baru lepas marah tim. Sebab tak jalankan kerja dengan baik. So stres. Balik rumah pula. Tuan pun mengharapkan isteri menjadi penyejuk mata dan hati. Ah sayang, nak balik eh. Amin, sayang penat eh. Tuan mengharapkan begitu. Tapi Allah takdirkan tidak berlaku. Okey. Sebab dia apa nanti saya terang. Tuan tiba-tiba nampak isteri tu tengah duduk kat depan TV. Tengok cerita. Tak naklah cakap tengok cerita Korea. Saya tak mahu lah tengok cerita Korea. tu Cerita Korea ni macam satu episod dia panjang. Dua macam, sorry lah maaf eh siapa yang minat Korea. Saya, saya ramai marah saya ni. Pada saya cerita Korea ni macam melalaikan kita lah. Saya pernah tengok cerita Korea. Ada dua tiga episod. Perumusan yang saya buat untuk diri saya lah. Untuk diri saya. Allah. Betul-betul melalaikan saya. Bagusnya. Baik, baiklah saya lebih suka. Saya tengok TV, saya tengok TV. Lebih-lebih bagus kalau kita cuba tengok cerita-cerita yang tak payah nak episod-episod sangat boleh tak? Boleh tak para isteri. Tak payah kita nak ah nak kena tengok cerita ni kena habiskan. Dia PL jahat ni cerita episod ni. Sekarang kan dah senang kan ada YouTube, ada tak payah nak tunggu minggu ni minggu depan tak payah. Tunggu je cerita tu sampai habis, kita tengok sampai habis. Sat, episod 1 sampai episod puluh. Mana nak kemas rumah, wahai isteri yang saya sayang, yang Allah sayang. Mana nak bercantik-cantik, mana nak jaga anak, mana nak ajar anak. Mana korang nak pergi kerja, wahai bagi isteri yang bekerja. Mana nak menyantuni ahli keluarga, kalau ada masa. Sebab masa dah habis tengok TV. Dia kalau nak tengok TV juga sesekali kan, tengoklah movie, movie yang 2 jam tu. Cukuplah. Itu pun pilihlah, belajar, ajar diri, didik diri, didik-didik. Uh, didik diri Saya cakap ni sebab saya pun sedang mendidik diri Didik diri tengok cerita-cerita Yang boleh beri kesan yang mendalam pada kita Pada diri kita Pada keluarga kita dan pada agama kita Contoh Kalian boleh tengok cerita-cerita Indonesia Yang memaparkan tentang sejarah perjuangan Mereka melawan Belanda Mereka melawan Jepun Macam mana para ulama zaman dulu Contoh Sang Pencerah ke Contoh apa lagi Banyak ada 13 tak silap saya 13 episod di Netflix yang cerita Indonesia menayangkan kisah-kisah perjuangan. Kisah-kisah ni tuan-puan akan menjadikan kita orang yang semangat tau. Orang yang isteri yang kuat, yang tahan hati menghadapi ujian. Sebab memikirkan betapa ujian zaman dulu jauh lebih hebat, jauh lebih teruk. So, para isteri saya nak pujuk lah. Saya nak pujuk, saya bukan marah. Saya tak marah pun. Family saya pun ada yang tengok Korea. Saya raikan je. Cuma why not? Kita dah mulakan berfikir. Ap, kita buatlah SWOT. Ha gitu SWOT. Ha orang-orang kerja dah tahulah SWOT, analisis SWOT. <tuk tangan> Kekuatan, kekurangan, ancaman kan? Fikir sikit. Apakah bagusnya cerita Korea ni pada saya? Mungkin dia akan cakap bagus. Dia akan cakap membuatkan hati saya bertambah kasih sayang sebab tengok cerita cinta. Okey dah kata bagus eh. Fikir yang kedua, berbaloi atau tidak? Berbaloi atau tidak aku tonton cerita Korea ni 20 episod. Dalam keadaan aku berlambak lagi kerja. Dalam keadaan Al-Quran aku tak baca. Aku baru baca satu hari satu muka surat. Dalam keadaan surah-surah lazim kita belum hafal. Saya juga belum hafal. Jangan cakap saya dah hafal, makanya banyak lagi perkara kebaikan yang mendekatkan kita dengan Allah yang kita belum buat tuan-puan. So why not? Why not dari sekarang. Okey tak apa, kau orang habiskan cerita Korea kau orang tu. Siapa yang dah episod 17, jangan dah lepas dengar live saya ni tiba-tiba tak nak tengok. Habiskan, bagi hati tu puas. Kemudian cakap dengan diri. Contoh nama saya Izah lah. Izah Izah dah lah Izah. Dah puas dah tengok cerita Korea ni sah. Kita tengok cerita lain nak lah pula, cerita yang tak payah nak buat kita terkejar-kejar nak layan episod, tak payah nak buat kita tersengih-sengih. Sorang-sorang boleh tersengih. Tengok cerita movie pun boleh tersengih movie 2 jam tu. Ah kita pandailah bagi masa. Pandai bagi masa contoh tengok movie duk satu kali seminggu. Contoh. So banyak lagi waktu lain kita boleh dengar apa? Dengar, aa, saya nak share, kita dengar kuliah. Kuliah saya sangat suka. Kalau tuan puan boleh dengar yang nak suami isteri bahagia ni. Dengarlah kuliah Ustaz Wadi Anwar. Ya Allah. Ustaz ni memang saya sangat suka cara dia bercakap. Relax, santai tapi ilmunya penuh. Ustaz Wadi Anwar ni dia adalah bijak dari dari dalam bidang sirah. Saya pula orang jenis suka sejarah. Jadi saya memang ngam dengan Ustaz Wadi Anwar punya ceramah tau. Dan beliau suka uh, Ustaz suka cerita-cerita tentang sejarah zaman-zaman dulu. Dan Ustaz pandai cerita sampaikan kita rasa nak dengar kan orang kalau kalau sejarah kan boring kan ah ustaz pandai cerita kita macam oh terpesona dengar dengarlah tuan-puan antara yang saya nak minta tuan-puan dengar kejap lagi ni tentang suami isteri taiplah suami isteri ustaz Wadi Anwar ah macam itulah best sangat sebab bagi suami yang fikir kenapa lah isteri aku tak dengar cakap kenapa lah isteri aku degil tuan para suami ada satu makhluk. Ada ada seorang makhluk dalam dunia yang makhluk ini menduduki tangga kelima. Nak senang cakap presiden kelima di syurga. Makhluk ini bakal menduduki presiden kelima di syurga. Pertama Nabi Muhammad. Kalau saya tak lupalah eh. Kedua Nabi Ibrahim. Ketiga Nabi Musa keempat Nabi Isa dan kelima Nabi Nuh. Nabi Nuh AS bakal menduduki tangga kelima syurga. Tetapi semua orang pun tahu siapa yang tahu kisah Nabi Nuh? Siapa yang tahu kisah isteri Nabi Nuh? Allah uji Nabi Nuh, presiden kelima syurga. Nak kata Nabi ni semua handsome, semua baik, semua lemah lembut, semua penyabar. Nabi Nuh mendakwah, berdakwah 900 tahun dan ustaz Wadi Anwar kan dia dah buat sejarah dia, dia kisah sejarah kan dan beliau kata selama 900 tahun itu hanya 90 orang mungkin plus minus 90 orang yang beriman dengan dakwah beliau dengan dakwah nabi dan paling kita nak ambil pelajaran eh para suami bersyukurlah dengan isteri kalian kerana nabi nuh ni sendiri diuji dengan isteri yang derhaka isteri yang mengumpat-mengumpat nabi 900 tahun Nabi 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 bersabar. Okey. So para suami kat situ kita sama-sama ambil itibar. Dengarlah ceramah Ustaz Wadi Anwar. Eh uh, okey, ni last sekali sebab masa pun dah tamat tapi saya kan dah minta izin kan hari tu hari Ahad. Saya nak cakap lebih. <laughs> ni last sekali, yang ketiga. Jadilah hamba Allah yang taat. Kalau nak isteri dengar cakap kita, pertama tadi kena kita dengar cakap isteri. Sebab what you give, you, get, you will get back. Yang kedua, kita kena bagi isteri nafkah yang baik. Dah bagi nafkah, dah kerja elok-elok, dah bagi duit. Jangan menyebut-nyebut. Jangan petikan isteri tak buat apa-apa. Ah, -apa. ha, tadi isteri tengok TV, cerita Korea. Nampak bebel pasal Korea dah lupa dah. Suami nampak je, suami terus bebel. Awak ni saya tengok TV je. Saya penat balik kerja ni. Ha. Kecil hati tau tuan-tuan. Sebab tantah isteri tu baru duduk lima minit. Dia tak sempat turun sebab mungkin waktu tu dia basuh berak anak. Itu yang berlaku pada saya, tuan-tuan. Suami saya kadang, -kadang merajuk sebab saya tak ada kat depan pintu. Tapi saya cakap dengan dia, one day saya cakap dengan dia, bang. Dia dah cakap banyak kali dengan saya kan, dia peli-peli kan. <coughs> bang, manalah saya tahu kadang-kadang saya dah bersiap. Saya dah berwangi-wangi. Saya dah dah, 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 dah buat muka manis dah. Dah tunggu abang kat bawah. Dah siap masak. Tiba-tiba saya pun tak sure abang balik pukul berapa. Sebab suami saya kan memang busy kan. Dia balik ikut dan dia je kan. Saya dah menerima keadaan dia. Dia balik pukul berapa saya tak sure. Saya pun nak tanya dia balik pukul apa, balik pukul apa. Sebab salah. Jadi saya tunggu lah kat bawah. Saya kata okey, jadi suami aku balik ni. Saya tunggu, punya tunggu, punya tunggu. Belum balik. Allah kata belum balik suami tu. Tiba-tiba betul-betul lah agaknya suami saya kat depan pintu ke apa. Kereta baru nak parking ke apa. Anak saya menjerit ataupun anak saya terjatuh. Saya pun urus kalau anak ke atas, anak bergaduh ke, anak berak ke, anak dah termuntah ke apa, kencing ke. Benda tu kena urus cepat. Sebab dia melibatkan najis. Saya urus selanjutnya kat atas, dah saya tak ada kat depan pintu. Suami saya mengajuk. So, para suami sebelum nak mengajuk, tanya isteri dulu, saya buat apa tadi? Eh, eh, saya tengok TV, sayang. Tiba-tiba dah siap basuh berak tu, pergilah tarik nafas sikit duduk. Kebetulan TV tu dibuka. Alah cerita kartun pun. Saya kalau saya, saya tengok TV, saya tengok cerita kartun. Sebab apa? Sebab anak saya tengok cerita kartun. Saya tengok je lah apa yang orang tengok tu sambil-sambil layan. Kita ber, kita me, me, melepas lelah lah tanpa saya sedar. Suami saya dah sampai rumah. Tak sedar. Rumah dua tingkat kan? Tak dengar suami tu dah balik. Suami saya pula jenis lemah lembut orangnya. Tak cakap, abang dah balik. Tak ada. <laughs> kan? Kadang-kadang saya dengar. Kadang-kadang saya pun dengar juga dia balik. Oh dah balik dah. Tapi saya macam ya Allah lelah dia tu. Kadang-kadang kita macam berehat hajat lah dengan harapan suami saya naik atas lah. Siapa saya. Memang suami saya bagus dia bila balik rumah dia cari saya saya kat mana lah, kat bilik bawah ke, kat atas ke, dia akan cari bi, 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 macam tu. So, memang saya ada buat salah tu. Dan kebanyakan waktu pun kadang-kadang ada juga saya punya lawa tu. Ha, lupa nak bagi dia masak dan sebagainya. Okey, tak nak lama kat situ. 17. Eh, 17 blok. Apa aku merepek ni? Denotan ke 17. <cantuk> Nombor 3. <cantuk> Nombor tiga dan yang terakhir, last but not least, jadilah hamba Allah yang taat. Kita usahakan sungguh-sungguh semampu kita. Ha, kita nak taat ni pada Allah ni Kita kena apa? Dua saja Satu, ikut suruhan Allah Kedua, tinggalkan apa yang Allah larang Dua je, tapi nak cakap dua je tu Payah ha, Saya tipu je tadi, kau saya kata tiga cara mudah Dia tak mudah sebenarnya Tapi psikologi lah Sebenarnya dia akan jadi mudah Kalau Allah nak bagi mudah Tapi benda ni tak mudah Kalau kita hati kita tak betul-betul kuat Fikir pada fikir tentang Allah saja, okey? Zikir banyak-banyak. Zikir banyak-banyak. Apa maksud zikir banyak-banyak? Saya pun baru tahu. Maksud zikir banyak-banyak. Saya share sikit. Masih lagi berkisar dengan kitab ni. Dah cari belum? Dah jumpa dah. Ni dah nak habis ni tapi saya share sikit izinkan eh. Sebelum saya nak ingatkan korang, jangan lupa siapa yang masih melihat saya tetapi masih belum lagi masuk dalam telegram Najib Asaduk. Silakan saya mengajak jemput. Silalah. Silalah Uh, apa masuk dalam telegram Najib Asaduk join lah. Kita dah ada 100 ribu dalam tu, 100 ribu lebih. Kerana pada 28 hari bulan 9 ni insyaAllah lagi berapa hari? Lagi 5 hari insyaAllah. Jika tiada aral melintang, kita akan ad buat satu pelancaran besar-besaran di dalam hutan. <laughs> InsyaAllah kalian boleh uh, join kita punya sesi pelancaran. Uh, dengan pertama, tak payah buat apa-apa. Masuk je dalam grup Telegram Najib Asadu. Okey, saya teruskan. Dalam buku ni, muka surat ni bukan saya cakap ni arwah Tok Guru ni Aziz cakap. Muka surat 14. Okey, saya baca sikit sebelum kita habiskan eh. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Ya amanu amanuzakurullah zikran kathira wasubihuhu bukratan wa asila. Apa maksud dia? Sarakallahul azim. Sarakallahul azim. Ni surah Al-Ahzab eh. Dia surah ke-33. Ayat 41 sampai 42. Maksud dia. Nak cakap tadi kita kena zikir banyak-banyak tu. Apa maksud? Apa tajuk buku? Okey, okey. Ada yang tanya. Tafsir Al-Quran. Uh, Nik Abdul Aziz Nikmat. Surah Al-Fatihah. Dapatkanlah tuan-puan, sangat bagus buku ni Saya tak pandai nak share ilmu, saya bukan orang belajar kitab Saya share pun ikut kitab-kitab yang saya baca Tuan-puan boleh rujuk sendiri buku ni Ataupun tuan-puan boleh rujuk kepada ustaz dan ustazah tuan-puan Guru-guru tuan-puan sendiri okay, Maksud dia, wahai orang-orang yang beriman Ingatlah, serta sebutlah nama Allah dalam ingatan serta sebutan yang sebanyak-banyaknya dan bertasbihlah kamu kepadanya pada waktu pagi dan petang. Itulah maksud surah Al-Ahzab tadi tu. Ayat 4142. Nak kata kena banyak mana nak zikir Puan Iza. <laughs> banyak mana nak zikir Ustaz. Arwah Tok Guru ni Aziz dah kongsi pun ayat dalam Quran zikirlah, ingatlah Allah sebanyak-banyaknya contoh. Nak kita nak live bismillah. Nak gerakkan ni nak gerak bismillah macam tu. Ha ni tok guru nak share. Kalau baca buku tu korang tahu apa yang dia share. Okey, nak berjalan bismillah. Nak bagi anak makan bismillah. Nak nak panggil PA, ha, hajar bismillah dulu. Ingat Allah, saya panggil sebab Allah macam tu. Saya tak perfect tu. Saya pun banyak tinggal benda tu. Saya baru nak ajar. Jadi bila saya cakap ni. Jom kita sama-sama. Ha, jom kita sama-sama. Mana tahu semangat. Saya kata aura satu Malaysia. Yang dengar saya. Ha, saya nampak ada dari Indonesia. Ada dari Brunei. Ada dari Singapura. Ada dari Sabah Sarawak. Mari kita aura satu Asia Tenggara. Kita ingat nama Allah banyak-banyak. Kita bismillah banyak-banyak. Saya pun jadi rasa macam Allah bagi ingat. Ha, Izzah bismillah. Izzah bismillah. Bismillah bismillah je. Ha, nak pegang apa bismillah. Kalau dah biasa, insya-Allah mulut tu akan selalu sebut tanpa kita sedar. Bismillah, bismillah, bismillah dan Ustaz Wadi Anwar juga Sheikh Zainul Asri share. Dia kata, jangan malu pegang tasbih. Kalau kita nak belajar zikir banyak. Sarawak, terima kasih Jaida Sepawi dari Sarawak. Jangan salah anggap bila orang pegang zikir. Dulu saya salah anggap tau. Bila saya share ni adalah tentang diri saya. Saya cakap kena ke pegang zikir kat tangan tu? Macam menunjuk-nunjuk je yang dia berzikir Sebenarnya tuan-puan Yang salah tu saya <guluh> Yang salah tu saya Saya punya anggapan waktu tu Bila kita dengar ustaz tu pentingnya belajar Tu pentingnya kita banyak dengar kuliah Sebenarnya pegang zikir ni Kenapa nak malu tuan-puan Kalau sedangkan kita tak malu Keterangkan orang ramai tak malu buat maksiat Sedangkan orang tak ramai ma Tak ramai Orang ramai tak malu beli skirt Orang ramai tak malu beli pemerah kuku Dah beli pay merah kuku, merahkan lagi. Orang ramai tak malu pergi tempat-tempat yang lara. Kenapa kita nak malu pegang zikir, tuan-puan? Saya cakap dengan diri saya ni, Iza, jangan malu pegang zikir. Sebab bila kita pegang kat tangan, kita akan otomatik ingat alamak aku belum cukup zikirnya. Alamak aku tadi tak fikir, terlupa tentang Allah. Tak ingat Allah terlupa baca bismillah. Selawat tak cukup berapa. Ah, ha, macam tu Betul, betul Saya pun nak mulakan Saya pun baru nak mulakan ni tuan-puan Saya bukan orang yang dah buat Yang dah buat perfect Tak, tak, tak Jom, saya nak ajak kita semua Jom kita mulakan dengan pegang zikir Nanti bila semua orang Semua orang Islam dah pegang zikir Kita jumpa kat mana-mana Kita macam rasa seronok Eh, eh, bagusnya dia berzikir Bagusnya dia pegang zikir Daripada kau pegang handphone 24 jam Dia pegang zikir Betul tak? Garang kan eh, saya? Tak, tak, tak Daripada puan-puan -puan pegang handphone je 24 jam dalam zikir Ha, Okay So cuba Nanti bila dah semua orang Pegang zikir Tak kira lah zikir macam ni ke Zikir yang masuk dalam jari tu ke Zikir yang Ada macam-macam zikir kan Sekarang bagus lah Orang yang buat zikir ni Banyak Bahala dia je betul saya Kita pegang ramai-ramai Tak ada orang yang rasa janggal pun Dia yang jadi rasa janggal tu Sebab tak ramai orang buat ah, ha, Jom saya nak ajak Saya nak ajak 500 lebih Yang tengok saya pagi ni Dan mungkin lepas ni lah Ramai lagi tengok saya Jom kita sama-sama amalkan budaya pegang zikir dan berzikir. Supaya benda tu tak rasa janggal macam kita solat. Kan macam solat jemaah tu kan? Ha, mana ada orang janggal pergi solat jemaah sebab solat jemaah memang dituntut. Ha. Solat jemaah tu wajib tau bagi lelaki. Solat Jumaat, sorry. Solat Jumaat wajib bagi lelaki. Solat jemaah tu dituntut. Tapi kalau kita dah semua orang solat jemaah, ada ada janggal tak? Eh, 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 saya nampak macam riak lah solat jemaah. Itu sebab tak sebabnya kita diganggu syaitan. Supaya kita tak buat. Sebab tu bila nak buat satu kebaikan, memang mula-mula akan rasa riak sebab syaitan ganggu. Kita teruskan je buat. Istiqamah. Ikhlas akan lahir dengan istiqamah. Ah ha, tu tulis. Tu memang betul. Itu Ustaz Ashraf Sheikh. Imam Muda Ashraf, sorry. Imam Muda Ashraf Sheikh. Ikhlas akan lahir dengan istiqamah. Buat sajalah macam saya cakap, Iza buat sajalah lah labu. <laughs> Lala sampai kita sama. Okay, sampai kita dah biasa. Okay, saya dah, saya rasa saya dah lama hari ni. Alhamdulillah korang masih stay. Saya bersyukur sangat. Saya bersyukur sangat. Jadi, so, jadi hamba Allah yang baik, maka Allah akan jadikan isteri kita, para suami, dengar cakap kita. Yang jadikan isteri tu lawan kita, dengar cakap kita tu, memang dikerana perangan kita sendiri. Perangan isteri tu sendiri, tapi dengan izin Allah Ta'ala. Allah nak uji. Ha, jadi kalau kita rapat dengan Allah, kita meraih kasih sayang Allah, rahmat Allah. Insya Allah apa kita nak mudah. Dan saya nak share lagi satu. Ustaz Wadi Anwar cakap. Orang yang berzikir, kenapa Nabi dan Rasul adalah orang yang mulia di zamannya? Kerana mereka orang yang paling banyak berzikir. Jadi, kita jom kita berzikir banyak-banyak. InsyaAllah saya kira ramai yang mendengar saya ni Orang yang baik, orang yang berzikir Dan telah pun merasa manisnya berzikir Kat mana manis tuan puan? Orang yang berzikir Allah dah janji Apa yang kamu minta wahai hamba ku yang kuat berzikir Yang kuat mengingatiku Kau mintalah apa sahaja aku akan makbulkan Kerana uh, di dalam dirimu ada aku Kerana di dalam hatimu hanya ada aku Di dalam apa pekerjaanmu hanya mengingati aku Maka mintalah apa engkau nak, aku makbulkan. Cuma jangan petikailah. Hari ni minta kenapa, esok tak dapat eh. Tahun lepas minta, asal tahun lepas aku minta tak dapat-dapat ni, dapat. aku dah zikir satu juta kali ni. Jangan petikai macam tu. Allah nak bagi bila tu suka so Allah lah. Allah janji dia akan bagi. Kan? Allah tak cakap pun bila, kat mana, masa bila, apa, tak cakap. So kita kena sabarlah. InsyaAllah kan ramai kalau kita dengar orang-orang bagi nasihat kan, tak apa. Awak nak kaya jadi jutawan ni. Eh? Jutawan yang dia maksudkan tu adalah jutawan harta lah. Kalau jutawan macam-macam jutawan akhlak semua pun ada. Tapi ramai orang nak ni jutawan harta kan. Tak apa. Belum jutawan lagi kan. Eh? InsyaAllah. Mana awak suka. Nak jutawan kat dunia ke nak jutawan ke akhirat esok. Ha. Best tak kalau Allah bagi kita aa, bagi jutawan ke akhirat lah. Bagi syurga Allah syurga tertinggi. Syurga firdaus jutawan tu. Ah Mana lagi suka? Mestilah semua orang nak suka kat situ. Ah tak apalah saya nak jutawan ke akhirat lah. Of course lah. Kan? Tapi alangkah bagusnya kalau Allah beri kita kedua-dua. Jutawan di syurga. Eh sorry. Jutawan di dunia. insya Allah jutawan di akhirat. Tapi adalah cara-cara apa yang kita kena buat. Amalan-amalan apa. tu kan? Okey korang. Saya dah cakap banyak dah. Korang okey tak ni? Terima kasih banyak. Stay dengan saya. Ya Allah. Saya appreciate sangat. Jaga diri tuan-puan. Saya minta maaf kalau... Kalau saya menggores perasaan tuan-puan eh, dengan kata-kata saya, saya betul-betul minta maaf. Saya sayang tuan-puan kerana Allah dan saya yakin tuan-puan ini disayangi Allah. Kerana itu mungkin tuan-puan ada kalau terdetik hati, terjentik hati untuk uh, berubahlah sikit-sikit. Itu maknanya Allah sayang tuan-puan. Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.